Bolehkah Jet Tejas India menewaskan Hurjet Turki di dalam perlumbaan untuk perjanjian pesawat pejuang ringan Malaysia? Kedua-dua negara, India dan Turki, dilaporkan bersaing untuk membekalkan jet tempur ringan kepada tentera udara diraja Malaysia. Di tengah-tengah perebutan itu, Thai Turki yang memaparkan Hurjet pada Expo Pertahanan di Malaysia baru-baru ini. Pameran Persidangan Perkhidmatan Pertahanan Asia ke-17 yang telah diadakan di Bandaraya Kuala Lumpur di antara 28 dan 31 Mac. Turki mendakwa Malaysia telah mengundang minat yang besar pada Expo Pertahanan itu. Tejas versus Hurjet. Jadi, apakah ciri-ciri Hurjet dan bagaimana ia dibandingkan dengan Tejas? Pesawat Turki itu dikatakan mempunyai kelajuan maksimum 1.4 Mach. Tejas pula lebih pantas dengan kelajuan sehingga 1.6 Mach. Mach 1 ialah kelajuan bunyi walaupun Hurjet mempunyai kapasiti muatan melebihi 2,700 kg. Tejas pula telah berjaya mengatasinya dengan berat sebanyak 5,300 kg. Hurjet pula dikatakan mempunyai jarak lebih daripada 2,200 km. Manakala, di pihak Hal Tejas tidak dapat memberikan statistik ini, ianya seperti tiada penerangan terperinci yang dapat diperolehi. Pada November tahun lalu, Tejas mempamerkan aksi akrobatik yang menakjubkan di pertunjukan udara Dubai. Ia sebenarnya dianggap ditujukan kepada penonton Malaysia. Hal juga dilaporkan telah mengumumkan bahawa ia bersedia untuk menyesuaikan Tejas mengikut piawaian Malaysia. Jika India berjaya mencapai perjanjian itu, maka ia dilaporkan akan merupakan perjanjian ekspor pertama yang melibatkan pesawat Tejas. Ia juga mungkin dapat membantu Delhi mempromosikan pesawat itu kepada Argentina dan Mesir kerana kedua-dua negara itu dilaporkan berminat untuk membeli LCA Tejas. Selain India dan Turki, ATS milik Malaysia dengan MiG-35, Katic China dengan L-15, Korea Aerospace Industry Sky dengan FA-50 dan Leonardo daripada Itali dengan M-346 dilaporkan sedang bersaing untuk kontrak di Malaysia. Tetapi buat masa ini, Tejas dan Hurjet dianggap sebagai pendahulu teratas. Jika India memenangi kontrak itu, ia akan menjadi lebih manis memandangkan Malaysia dilaporkan telah mengapungkan tender untuk jet pejuang baru selepas pencerobohan yang dilakukan oleh tentera China di ruang udara Malaysia. India pula mempunyai masalah sempadannya sendiri dengan China yang dilihat sebagai agresif. Akan tetapi, baru-baru ini India telah mencetuskan masalah apabila Parti Bharatiya Janata BJP yang mentadbir India kembali mencetuskan kontroversi selepas dua jurucakap parti mengeluarkan kenyataan berbentuk penghinaan. Berikutan India mengikut jejak langkah Perancis dan China yang meniup sentimen Islamofobia dengan menghina junjungan besar Nabi Muhammad SAW. Dan sudah pasti, ini akan memberikan kelebihan kepada pesaingnya iaitu Thai dengan Hurjet mereka. Bagi admin, ianya adalah salah satu kelebihan dan kesilapan yang telah dilakukan oleh Hal Tejas. Mungkin ianya akan memihak kepada Thai Hurjet sebagai pilihan Malaysia. Sama-samalah kita nantikan siapa yang bakal memenangi tender ini. Assalamualaikum.